Ya, tiada kes baru dan kes aktif COVID-19 direkodkan dalam tempoh 30 hari berturut-turut di Pahang. Pesakit yang dirawat di hospital juga telah sembuh dan dibenarkan pulang. Malah, pusat kuarantin telah ditutup sejak 28 hari lalu. Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri, Datuk Seri Dr. Salihuddin Isak berkata, pihak berkuasa tempatan, polis dan Jabatan Kesihatan Negeri akan terus memainkan peranan masing-masing dalam menangani penularan COVID-19. Telah 28 hari secara berturut-turut tidak ada kes baru dan tidak ada kes aktif. Dan hari ini dah merupakan hari ke-30. Jadi dijadualkan hari ini ada mesyuarat harian. Tapi oleh sebab tak ada kes lagi, mulai esok mesyuarat-mesyuarat harian ini dah ditangguhkan. Tambahnya, pematuhan masyarakat terhadap prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan akan terus dipantau sehingga tiada lagi kes COVID-19 direkodkan atau sehingga vaksin ditemukan. Mendahului temui RTM selepas program doa selamat di Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan. Sehingga kini, Pahang merekodkan 365 kes COVID-19 dengan 7 kematian.